Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Alhamdulillah. Wassalamun ala ibadihi allazi nastafa amma ba'. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, kita panjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala bersua kembali tanggal 9 hari bulan Ramadan 9 hari bulan Syawal 1442 Hijrah bersamaan 21 Mei 2021 Masihi. Moga-moga pertemuan kita dirahmati Allah jua hendaknya. Sambungan daripada kuliah yang lalu, saya kemukakan dulu firman Allah Subhanahu wa taala ayat 13 surah Al-Insan. Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. La yarawna fiha syamsan wala zamharira. Sadaqallahul azim. Artinya, penghuni-penghuni di dalam syurga menerima layanan yang amat istimewa. Mereka itu tidak dapat melihat sekalipun matahari yang sifatnya panas bahang haba, maka mereka tidak merasai bahang kepanasan di dalam syurga. Nyaman di dalam syurga itu. Dan sama sekali mereka juga tidak dapat melihat bulan, yang bulan itu pada musim sejuk ketika penuh purnama, bulan itu sifatnya menambahkan lagi kedinginan, kesejukan. Maka di dalam syurga, penghuni syurga tidak kepanasan dek bahang pancaran matahari. Begitu juga penghuni syurga tak kesejukan, tak kedinginan dek kerana sinaran cahaya bulan. Maka suasana yang nyaman, aman, tentram, itulah dia gambaran syurga yang Allah perakukan pada ayat 13 surah Al-Insan. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, Al-Syaikh Al-Imam Syihabuddin wafat pada tahun 733 Hijrah, menulis dalam kitabnya Nihayatul Arab fi Fununil Adab, meletakkan di antara nama-nama bulan, nama-nama panggilan manja untuk bulan, terutamanya pada malam bulan penuh purnama, Al-Badar wal Istiqbal, maka disebut dengan istilah Zamharira. Ya, Zamharira yang Allah firmankan pada ayat 13 surah Al-Insan. Zamharira itu diterjemahkan membawa dingin, kesejukan. Dingin kesejukan daripada sinaran cahaya bulan. Maka Zamharira itu asal maknanya adalah nama khas, panggilan manja untuk bulan ketika detik bulan betul-betul berhadap dengan bumi dan berhadap dengan matahari. Kedudukan itu disebut Al-Istiqbal. Maka pada kedudukan Al-Istiqbal, bulan benar-benar menghadap bumi dan menghadap matahari. Bulan akan membalikkan sepenuhnya cahaya matahari yang diraih, maka disebut Al-Badar, bulan penuh purnama. Bulan penuh purnama, ya, lazimnya berlaku pada 14 malam 15 hari bulan. Sama ada 14 malam 15 hari bulan Ramadan, 14 malam 15 hari bulan Syawal. Kini, ya, 14 malam 15 hari bulan Syawal 1442 Hijrah bersamaan 26 Mei, pada saat detik bulan berhadapan dengan bumi dan menghadap matahari, bulan yang mendapat cahaya sepenuhnya matahari,
bulan akan membalikkan semula cahaya matahari yang diraih dan diperoleh penuh cahaya yang dibalikkan, maka dinamakan Al-Badar, full moon. Per detik inilah pula tiba-tiba bulan terhalang daripada meraih sepenuhnya cahaya matahari, kerana walaupun bulan betul-betul menghadap bumi dan menghadap matahari pada saat detik itu, tetapi bulan telah ditakdirkan memasuki kawasan bayang gelap bumi, maka bulan kelihatan bentuk asalnya, maka bulan tidak lagi meraih memperoleh sepenuhnya cahaya matahari. Bulan dalam keadaan pudar, gerhana. 14 malam 15 hari bulan Syawal 26 Mei. Kita boleh saksikan sejurus selepas menunaikan solat fardu maghrib, kalau di Johor Bahru, sejurus selepas menunaikan solat fardu maghrib, lingkungan 7.45 malam, kita lihatlah di sebelah timur nampak bulatan penuh. Bulan itu pudar, bulan dalam keadaan gerhana. Khusuful qamar, bulan gerhana. Situasi ini kita akan dapat lihat selama hampir 1 jam. 1 jam sehinggalah 8.50 malam bulan bebas daripada gerhana, insya-Allah. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, dengan kata lain, bulan gerhana ketika detik bulan itu meraih sepenuhnya cahaya matahari, Al-Badar, yang mana bulan per detik meraih sepenuhnya cahaya matahari, dan bulan akan membalikkan semula cahaya matahari dengan istilah sinaran cahaya bulan, maka disebut Al-Badar, bulan penuh purnama. Maka pada saat ini bulan disebut dengan panggilan manja Zamharira. Dengan kata lain, apabila detik bulan penuh purnama, bulan memancarkan, bulan memantulkan semula cahaya matahari, sinaran cahaya bulan, maka bulan itu disebut Al-Badar, bahasa Melayunya penuh purnama. Dan situasi ini, maka masyarakat Arab zaman berzaman, sejak daripada zaman Nabi Allah Ismail alaihissalam lagi, apabila bulan penuh purnama, maka bulan akan dipanggil dengan panggilan manjanya, iaitu Zamharira. Zamharira, kerana pada detik itu sekiranya musim sejuk, memang keadaan bertambah sejuk. Musim sejuk, keadaan bertambah dingin. Kesejukan dan kedinginan ketika bulan penuh purnama di musim sejuk, maka bulan dipanggil dengan panggilan manjanya Zamharira. Inilah yang Allah firmankan pada ayat 13 surah Al-Insan, la yarawna fiha syamsan wala zamharira. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, detik bulan penuh purnama, ianya membawa erti sebagaimana dikupas lanjut oleh Asy-Syaikh Al-Imam Syihabuddin, wafat pada tahun 733 Hijrah. Sebelum itu, seorang tokoh ulama yang tersohor, Asy-Syaikh Al-Imam Zakaria Al-Qazwaini, wafat pada tahun 683 Hijrah, menulis dalam kitabnya Ajaibul Makhluqat. Maka pada detik bulan penuh purnama, yang mana bulan ketika itu dipanggil dengan panggilan manjanya Zamharira, itulah kemuncak benda-benda hidup yang menjalani kehidupan di darat dan di laut, di muka bumi, kemuncak dalam meraih nilai tumbuh, nilai tambah,
begitu juga nilai subur dan nilai kembang. Tumbuh, tambah, subur, kembang, kemuncak. Pada malam bulan penuh purnama, ketika bulan berada di tengah langit sana, bulan memancarkan bulan ketika itu membalikkan sepenuhnya cahaya matahari, sinaran cahaya bulan. Bulan dipanggil dengan panggilan Zamharira dan lebih. Kebiasaannya disebut Al-Badar, bulan penuh purnama, dan masyarakat Arab zaman berzaman, begitu juga Al-Quran menyebut Zamharira. Pada detik ini khususnya hidupan-hidupan di laut, ikan, udang, ketam, sotong akan bertelur pada detik bulan penuh purnama. Bila? Ketika bulan berada di tengah langit, zawal. Waktu tu bulan memantulkan sepenuhnya cahaya matahari. Bulan penuh purnama, Zamharira. Di sebalik kedinginan kesejukan bulan penuh purnama itu, di laut, khususnya hidupan laut, ikan akan bertelur. Begitu juga ketam, udang, akan bertelur. Setelah bertelur, ikan, udang, ketam, sotong akan naik ke permukaan. Akan naik ke permukaan laut. Inilah habitat kehidupan di alam lautan. Berbeza dengan alam daratan. Dengan kata alam daratan pula, benda-benda hidup menjalani kemuncak nilai tumbuh, nilai tambah, nilai kembang, nilai subur. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, ketika detik kemuncak bulan memantulkan sepenuhnya sinaran daripada cahaya matahari yang diraih dan diperoleh, bulan yang disebut Al-Badar, penuh purnama, bulan yang dipanggil dengan panggilan Zamharira, tiba-tiba bulan kehilangan cahayanya, disebut gerhana bulan. Sudah barang pasti ianya akan mempengaruhi hidupan laut. Kebiasaannya pada waktu itu, hidupan laut, maknanya hidupan laut di alam lautan, mereka bertelur, apa akan jadi terhadap ikan? Mampu ke bertelur seperti biasa pada detik saat bulan penuh purnama Zamharira? Begitu juga udang, ketam dan sotong. Begitu juga di alam daratan. Sama ada apa jua benda-benda hidup yang ketika itu menjalani kemuncak detik tumbuh, tambah, subur, kembang. Adakah benar-benar tumbuh, benar-benar tambah, benar-benar kembang, benar-benar subur, ataupun terencat? Yang Allah Ta'ala sebut Al-Abtar, inna syani'aka huwal abtar. Terbantut segalanya. Maka inilah yang dijelaskan oleh Asy-Syaikh Al-Imam Zakaria Al-Qazwaini dalam kitabnya Ajaibul Makhluqat wa Gharaibul Mawjudat. Begitu juga diulas lanjut oleh Asy-Syaikh Al-Imam Syihabuddin, wafat pada tahun 733 Hijrah, dalam kitabnya Nihayatul Arab fi Fununil Adab. Kesan daripada gerhana bulan itu dikhawatiri terbantut kehidupan di alam daratan dan kehidupan di alam lautan. Kerana istilah gerhana bahasa Melayu kita kata gerhana. Gerhana asalnya perkataannya itu ditundukkan, dikalahkan. Maka kehebatan bulan ditundukkan, kehebatan bulan dikalahkan. Maka dikhawatiri terbantut kehidupan di daratan maupun di lautan. Kesan daripada gerhana. Wallahu a'lam bissawab. Moga-moga solat sunat gerhana, doa dan istighfar yang kita pohon pada malam gerhana, Allah sentiasa
memelihara kita daripada perkara-perkara yang tidak diingini, sehingga bersemu kembali. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.